السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وأسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم أشر الأمور محدثاتها wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar amma ba'du fa inna asdaq al-hadis kitabullah nah jadi kita sambung kitab kita ni kita tanya jawab lengkap tentang agama dan kehidupan tanya jawab lengkap tentang agama dan kehidupan bersama Dr. Ahmad Asyarbasi yasalunaka kita ni bab Uh, talak dan idah ni. Muka surat 293 kitab kita ni. Okey, ada tanya, -tanya Syih ni nak. Kami mengharapkan penjelasan ringkas mengenai tafsir ayat Maksudnya, wahai Nabi, apabila kamu menceraikan isteri-isterimu, maka hendaklah kamu ceraikan mereka pada waktu mereka dapat menghadapi iddahnya yang wajar. Dan hitunglah waktu iddah itu serta bertakwalah kepada Allah Tuhanmu. Janganlah kamu keluarkan mereka dari rumah mereka, dan janganlah mereka diizinkan keluar kecuali kalau mereka mengerjakan perbuatan keji yang terang. Itulah hukum Allah dan barang siapa yang melanggar hukum-hukum Allah. Maka sungguhnya dia telah berbuat zalim terhadap dirinya sendiri. Kamu tidak mengetahui barangkali Allah mengadakan setelah itu sesuatu yang baru. Surat Talak ayat 1. Nah, jadi tanya tafsir ayat ni lah. Jadi syih ni jawab ni. Ayat ini adalah ayat pembuka surat Talak. Ayat satu lagi dah kita. Dalam ayat itu Allah SWT mengarahkan firmannya Kepada Rasulullah SAW Jadi turuh direct kepada Nabi lah Sebagai pemimpin pertama kaum Muslim Jadi apabila Ayat-ayat tu cerita Sebut uh, kecek dan Nabi Itu kecek Nabi tapi maksudnya Untuk beri arah kepada kita juga dah Hukum terkandung Dalam ayat itu tidak hanya khusus Untuk Rasulullah SAW Melainkan bersifat umum dan mencakupi semua orang Islam lah Allah SWT memerintahkan pada orang yang hendak mentalak isterinya disebabkan sesuatu yang memaksa untuk itu supaya mentalak isterinya tak kala sedang cuci dari hid. Syarat ibtamu pertama, cuci dari hid lah. Baru panggil tolak beda'i kalau masih hid. Dan juga sebelumnya tidak menggaulinya pada saat suci. Kalau dah suci, ia tak boleh menggauli isteri Bercampur dengan isteri je. barulah boleh cerah. Itu baru kata ikut Betul cara dia. Dengan begitu, waktu permulaan iddahnya lebih cepat dimulai. Jadi, apabila dia curah masa tu, jadi iddah dia lebih cepat Ke iddah, dia kena sambung dengan suci. Pasal dia tidak ke suci lagi masa tu. Masa dia curah dalam keadaan tidak suci dah. Dia setubuh lah. Jadi, untuk mempercepatkan proses uh, iddah tu, dia kena hik dulu. Lepas tu dah hik suci dulu, barulah. Boleh tak? Iaitu waktu idah yang telah Allah SWT perintahkan tak kalah seorang lelaki menceraikan istrinya. isterinya. Jadi kuruk dah. Salah satu kuruk tu. Tiga kali kuruk tu. Kuruk tu ada ulama' bahasa Uh, Hik. Ada ulama' bahasa masa suci dah. Uh, gitulah begitulah. Ada khidah. Uh, tapi yang uh, secara asalnya. Ia kira. Tak kisah mana, -mana, -mana pun dah. Uh, yang pentingnya. Kalau tiga kali suci. Termasuklah juga dengan. Cepat sikit lah. Tiga kali suci ni. Orang, dia kira cegah tu. Dia ada sekali suci lah. Kalau kira hate, dia kira hit. Dia lah. kira tiga kali hit lagi Lepas tu lah. Ha, itulah khilaf ulama' tu. Okay. Oleh kerana itu, sebagai ulama' mengharamkan mentolak istrinya pada saat sedang hit. Atau pada saat suci di mana isteri telah dicampuri terlebih dahulu. Kerana mungkin saja dari pencampuran itu, isteri menjadi hamil. Sehingga masa hitnya menjadi lebih lama. Kerana istrinya itu harus menunggu sampai dia melahirkan anaknya. Sebenarnya boleh lah ni. Kalau mengandung kan? Dengan telah melahirkan anak, maka berakhirlah masa idahnya, Eh, masa hidnya. Masa idah masa hidnya tu. Habislah dah. Bahkan Sa'id bin Masyayib berkata bahawa talak tidak akan terjadi. Tidak akan jadi jika terjadi pada saat seorang sedang hid. Jadi, ada ulama' ni dia kata tak sah nak. Apa kata tak jadilah uh, talak tu dah. Mungkin perkataan itu bersandar kepada hadis yang diriwayatkan oleh Abdullah bin Umar yang mengatakan aku pernah mentalak isteriku tak kala dia sudah haid. ah Ibnu Umar kata dia. Kemudian Umar menyampaikan hal itu kepada Rasulullah SAW. Dan beliau marah, Nabi marahlah mendengar hal itu. Beliau kemudian, kemudian berkata hendaknya dia kembali kepada isterinya semula. Dan tetap bersamanya hingga isterinya mengalami haid kembali, bukan haid sekarang. Saat dia mentalak isterinya. Jika dia tetap ingin mentalak isterinya, maka tak kala isterinya tak kala sedang suci dari hit itu semula, masuk lepas. Dia tak ikut apa? Nah, hit dah. Suci, hit mula namulah. Dah sebulan dah kita kata dah. Lepas tu eh, le lepas boleh sebulan le le lebih dah suci pula baru boleh. Nah, tak kala sedang suci dari hit dan sebelumnya tidak digauli terlebih dahulu syarat itu digauli terlebih dahulu. Itulah talak beriddah itu bawa ikut idah maulid lah. Eh? Sebagaimana telah diperintahkan oleh Allah. Hmm, gitu lah. Eh? Allah SWT juga memberikan perintah kepada kita untuk menghitung waktu idah. Jadi kita nak kira waktu idah ni. Dan hitunglah waktu idahnya. Waktu tu kena kira cara maulid lah. Tiga kali suci lah secara asahnya lah. Itu jagalah waktu idah yang jatuh sudah talak sehingga engkau dapat mengetahui akhirnya dengan cara mengetahui waktu permulaannya. Kena start tahu start mula, baru start uh, akhir. Kita tahu lah. Eh? Ya? Janganlah engkau berbuat maksiat kepada Allah SWT dengan cara berbuat zalim terhadap hak, wanita. Jadi kalau tak kena cara, jadi namu. Kutin ni e idah, nyanyi kutin lah. Dan juga jangan engkau mengusir isteri-isteri yang telah engkau talak untuk keluar dari rumah. Jadi tak boleh usir. Ya. Kalau cegah setelah mana pun, sepatutnya bekah isteri pun, walaupun panggil bekah isteri, dia tak mesti berada di rumah tu lah. Dia wajib tanggung nafkah lagi kalau ikut keadaan hasar lah. Tapi kita tempat orang lain tak jadi gitu lah. Kerana seorang lelaki tidak berhak mengeluarkan isteri yang telah ditolaknya dari rumah selama istrinya itu masih dalam masa idah. Masa idah tu tetap masa tanggungjawab suami, bekas suami dia. Wajib beri nakah lagi. Ya. Mereka tidak berhak mengeluarkannya kecuali kerana keadaan darurat yang benar-benar nyata. Atau kerana perbuatan si isteri yang mengharuskan dia mungkin kalau isteri terjahat sungguh. Baru dah itu jadi tak wajib beri nakah Kan? Bahkan, seandainya si isteri keluar dari rumah maka dialah berdosa dan masa idahnya tetap tidak terputus uh, dia keluar daripada rumah hak keluar hak nak lagi gi rumah mau apa dia kau ke, ganau lagi maka masa idah tak putus dosalah asal ya keluar pun tak boleh keluar seolah-olah maknanya ialah syariat tidak membolehkan sama sekali seorang wanita yang talak dan belum habis masa idahnya keluar dari rumah suaminya itu oh, ya keadaan ada itu sebenarnya dah tidak ada penjelasan yang dapat diberikan jika si wanita keluar dari rumah suaminya kecuali hal itu dihitung sebagai pelanggaran terhadap perintah Allah SWT. Jadi arah Allah SWT, kalau cegah setelah mana pun, perempuan itu tidak keluar rumah asalnya. Tidak pergi rumah. Kalau keluar nak cari makan, minum. Itu lah. Nah, nah. Tak makan. Okay. Ya, tapi nak yang buinya, sepatutnya cari tetap suami, bekas suami dia pun kena cara nak makan minum lagi masa tu dah. Ada pendapat yang mengatakan bahawa seorang wanita tidak dikeluarkan dari rumah suaminya pada masa iddah kecuali jika perilaku dan perkata perkataannya buruk atau dia berbuat dosa. Jadi lelaki ni boleh perambat topik kalau betul-betul dia nusyus melampaulah dah. Awak dah jahat. Oh, kita kata, oh, lah. Ini adalah hukum Allah SWT yang telah diperintahkan pada para hambanya. Dengan tujuan untuk memperolehi kemaslahatan dan menolak kemudaratan syariah Islam ini termasuk dalam masalah iddah, tolak dan sebagainya. Matlamat utamanya untuk jaga uh, kemaslahatan, maksudnya kebaik, kebajikan masyarakat orang okay, manusia, lah, kebajikan manusia dan menolak benda-benda yang boleh mendatang kemudarat pada manusia. Hukum tersebut wajib ditaati dan tidak ada yang mengabaikannya kecuali orang yang telah menzalimi dirinya sendiri. Yang dengan itu berarti dia telah menjadi orang yang layak mendapatkan siksa an Allah Azza wa Jalla. Dia Allah marah, Allah boleh berhak siksa lah. Ha, Awak dosa lah sana. Jadi Allah berhak siksa. Allah SWT menetapkan bahawa seorang wanita yang talak suaminya dengan talak raja'i. iaitu yani talak yang masih memungkinkan untuk dirujuk. Mesti tetap, tetap tinggal di rumah suaminya. Itu semata-mata kerana terkadang setelah sang suami mentalak isterinya, timbul rasa penyesalan darinya. Kadang-kadang lelaki nyesal pula. Nah, dan bermaksud ingin rujuk kembali kepada isterinya. Dan inilah makna yang terkandung dalam perkataan Allah SWT. Maksudnya kamu tidak mengetahui barangkali Allah mengadakan sedar itu suatu hal yang baru. Surat Talak ta ayat satu. Jadi, kadang-kadang dia -kadang memula ikut perasaan. Lepas tu mikir-mikir mula. Ada apa? Patah balik. Ya. ataupun ada uh, pendapat baru. Ya, ada dia masa mikir. Ada masa mikir. Ya. Untuk itulah sebahagian mufasir. Untuk uh, tuk -tuk -tuk guru tafsir Quran ni. Eh. Mengatakan sesuatu yang baru yang Allah jadikan ialah mengubah keadaan hati suami dari membenci istrinya kepada mencintainya. Kalau ada benci ke bini, sekali saya semula boleh jadi. Dari rasa tidak suka menjadi suka semula, dari niat hendak mentalak isterinya menjadi menyesal kerana mentalak. Sehingga dengan begitu lelaki itu akan rujuk kembali pada isterinya. Ini biasa terjadi, memang banyak terjadi lah. Okay. Hak talak pada isteri Apakah boleh seorang isteri mentalak suaminya? Hmm, bini pula cegah tak laki boleh ke tidak ne? Ad, ni orang tanya dah nak. Syekh ni jawab, seorang isteri boleh mentalak dirinya jika suaminya memberikan hak talak tersebut kepada dirinya. Syaratnya untuk tak laki bui tu. Bukan hak dia, hak tak laki lagi tapi tak laki bui kau dia nak cerai, baru jadi boleh dah. Maka hak talak tersebut adalah limpah a uh, limpah kurniaan eh, dari suami jadi jadi tak laki jui ke dia nak. Kepada isterinya untuk mentalak dirinya sendiri ya. Jadi atas apa uh, atas pemberi ya lelaki lah. Namun perlu diingat pelimpahan wanita tidak talak dari suami kepada isteri tidak menggugurkan hak suami dalam mentalak. Kerana pelimpahan wanita talak ini dimiliki seorang suami dan diberikan kepada isterinya tidak menghalangi suami untuk boleh menggunakan hak tersebut bila saja dia kendaki. Uh, jadi uh, dia boleh tarik balik, dia boleh guna lagi. Bahasa hak sebenarnya hak tu lelaki. Ya boleh rujuk dah. Gitulah dah. Pelimpahan wewenang talak dari suami kepada isteri untuk mentalak dirinya dapat dilakukan dengan mengatakan Urusamu ada pada tenggumu ikut mulah atahmu. Dah. Pilihlah untuk dirimu nak bersama atau tidak. Kamu mempunyai hak untuk mentalak dirimu sendiri. Lelaki kata kebini dia begitu. Atau dengan ungkapan-ungkapan lain yang semakna dengan ungkapan-ungkapan tersebut. Untuk setiap bentuk ucapan perlimpahan berenang talak tersebut terdapat perincian perbahasan terdapat dalam kitab kitab fiqh Islam yang besar. Jadi kalau nak kira kitab fiqh ni kalau mau kau detail ni. Nak dia detail jadi cari situ lah dah. Seorang isteri dapat mempunyai hak talak untuk dirinya sendiri jika pada awal akad Kek -kek -kek dia mensyaratkan demikian kadang-kadang boleh jadi juga dalam panggil bunyi buat syarat dah. Macam kata ni lah. Uh, panggil Ta'alik, ta'alik nikah dah. Eh. yang kena nikah dulu, ada setengah ustaz kata ta'alik dulu mana nikah. Mana boleh dah. Yang kena nikah dulu buat ta'alik. Ta'alik tu barulah dia ada perjanjian uh, yang uh, itulah ditenangi oleh Tok lelaki tu. Kalau lebih 4 tak boleh nafkah ke apa. Itu pun bukan terus juga. Buk, kena bawa depan Tok kodi dah. Eh. Boleh bawa mahkamah ke apa. Boleh minta uh, putuslah putus lah juga. Ada eh, fasa. Misalnya dengan mengatakan kepada lelaki-lakinya saya menikahkan diri, dari, dari diriku kepadamu dengan syarat bahawa urusanku berada di tanganku. Aku dapat mentolak diriku jika aku mahu. Nih, doyak gitu lah. Dia kata syarat tu kena betul lah. Uh, maksudnya macam ta'alik juga Dah. Lihat. Jika juga dah tak. Jika. Maksudnya bukan syarat tu tak terjadi selalu. Bukan okay, syarat dan lah. sebenarnya ta'liq ta ta ni. ni bukan okay, syarat masa nikah. Kalau syarat ni masa nikah tak jadi menikah pun Dia no. Beli ia ya, tak ada kaitan dengan syarat, syarat tak, tak terjadilah. Beli kereta boleh jadi nikah tak boleh. Dia nikah dah cuma dia kata syarat dia uh, dia boleh. Minta cegah. Tak macam tak ada lah ta'liq kita, pak kita ni. Kalau pak boleh tak boleh nafkah. Berhak isteri pergi mahkamah mi jumpa tak kawal nah, dia lah. Boleh lah kan. Kerana tak boleh nafkah. Gitulah dia. Jika seorang suami melimpahkan wewenang hak talak kepada isterinya untuk mentalak dirinya dengan salah satu bentuk ucapan di atas, maka si isteri hanya boleh mentalak dirinya sebanyak satu kali sahaja dengan talak rajin. Ha, eh, dia boleh rujuk. Kali dia lepas cerah. Tak lelaki rujuk semula. Habislah. lah. Eh, habis tu. Namun jika suami mengatakan talaklah dirimu setiap kali engkau inginkan atau dengan mengatakan urusanmu ada pada tanganmu setiap kali engkau inginkan, you'll bersyarat penuh ni. Eh? Maka bererti so, isterinya dapat mentalak dirinya dengan talak satu setiap kali dia inginkan. Kalau rujuk pun boleh ceramu ter dah Kalau lebih umum, kalau eh, beri sepenuhnya kuasa talak. Kalau lebih yoyak secara bukit okay, umumnya secara sepenuhnya. Kalau secara umum tu maksudnya satu lagi dia. Satu je kuasa hak perempuan. Sehingga akhirnya sampai berada talak ba'in iaitu talak yang ketiga kalinya. Ha, nah, barulah putus juga. Kerana kata setiap kali mengandungi erti bahawa perbuatan itu dilakukan secara berulang-ulang kali. Adapun yang menjadi landasan bahawa seorang isteri dapat mentalak dirinya sendiri ialah firman Allah SWT. Mentolak ni lah maksud Boleh? Itu firman Allah SWT bermaksud. Wahai Nabi, katakanlah kepada isteri-isterimu. Jika kamu sekalian menginginkan kehidupan dunia dan perhiasannya, maka marilah supaya kuburikan kepada mu muta'ah. Aku ceraikan kamu dengan cara yang baik. Dan jika kamu sekalian menghendaki keradaan Allah dan Rasulnya serta kesenangan dunia ke akhirat, Maka sesungguhnya Allah menyediakan bagi siapa sahaja yang berbuat baik di antaramu pahala yang besar surah azab ayat 29. Jadi serahai kuasa untuk untuk cerah ke ni Telah ada dalam Qur'an SD kita Berkuasa kuasa pada rutina Jadi rutina ni ada kuasa yang besar dalam Islam dah. Bukan sebahagian orang Kristian Duk tuduh, orang kapil duk tuduh tu Dia kata Islam ni menindas perempuan Kuasa talak pun tak ada rasa rutina Ada dalam keadaan tertentu Macam tak ni lah Serahai yang dengan sifat otina emosi, muda emosi. Kalau suruh teguh, punah janji lah. Dia mesti ketua apa tu. Ketua telah ditetapkan dia tetapkan oleh Al-Qur'an sendiri. Suami lah. Bawalah dia tak kacau rumah tangga. Siti Aisyah r.a. berkata bahawa tak kala turut ayat ini, Rasulullah s.a.w. mendatanginya dan bersabda. Maksudnya, Wahai Aisyah, sesungguhnya aku mengingatkan kamu untuk tidak tergesa-gesa dalam urusan ini. Sehingga kamu minta pendapat kedua orang tuamu. Bila Rasulullah SAW membaca kait tersebut kepada Siti Aisyah. Bila Siti Aisyah berkata, apakah dalam urusan ini saya harus bermusyarah dengan kedua ibu bapaku Sungguhnya aku menginginkan Allah Rasulnya serta hari akhirat. Kita mesti musyarah benda hak jelah ni. Musyarah ni bermusyarah benda tak jelah. Macam ismayat istikharah juga. Ismayat istikharah ni kalau buat tak jelah. Sedangkan benda ni jelah. Nah, Aisyah katanya nak Allah dan Rasulnya serta hari akhirat. Mungkin nak dunia Lah. Jadi semua isteri Nabi pilih macam Aisyah lah. Nak akhirat. Nak Allah dan Rasul serta hari akhirat. Tak usah bermain-main dunia lah. Menurut pendapat yang sahih, kebebasan milih yang dikemukakan oleh Rasulullah SAW adalah kebebasan yang berkaitan dengan talak. Sekiranya mereka isteri-isteri beliau menghendaki perkara itu. Namun Rasulullah SAW mengungkapkan itu dengan syarat. Bahawa sekiranya mereka lebih milih dunia dengan segala perhiasannya, maka mereka bebas untuk mentalak dirinya sendiri. Ha, Mentalaklah Cukup lah. Ini adalah apa yang dapat difahami dari perkataan Rasulullah SAW. Dan juga dengan dalil perkataan Siti Aisyah yang mengatakan. Maksudnya Allah telah mengetahui bahawa kedua orang tuaku tidak memerintahkan aku untuk berpisah darinya. Iaitu berpisah dari Rasulullah SAW. Juga dengan dalil bahawa Allah SWT mengiringi kebebasan mereka untuk memilih dunia dengan segala perhiasannya. Dengan perkataan bahawa mereka akan perolehi mut'ah. Ini wang pemberian setelah talak. Sementara mut'ah tidak mungkin diberikan kecuali setelah talak. Itulah kata dia. Setelah itu diringi dengan kata-kata melepas kamu. Yang berarti keluarnya mereka dari rumah. Ini pun tidak mungkin terjadi kecuali setelah talak juga. Oleh kerana itu, para fukahak mengatakan bahawa ayat ini merupakan dalil. Akan bolehnya seorang isteri mentalak dirinya jika suaminya memberikan hak talak kepadanya. Ha, itu cerita dia. Ha, ada. Habis bab tu dah. Bab banyak mengucapkan kata talak. ni Ha ada orang tanya syekh ni. Sebagai lelaki dengan ringan mengucapkan kata talak hampir setiap harinya. Ni gini mulut lupa, mulut pote, mulut lembek kata nak. Lah. Baik itu dilakukan dengan masuk sungguh-sungguh maupun tidak sungguh-sungguh. Ada apakah dengan kata-kata talak yang diucapkan tidak sungguh-sungguh, talak tersebut benar-benar jatuh juga? Ha orang tanya syekh ni. Syekh ni jawab, Allah SWT telah menetapkan talak sebagai jalan keluar yang dapat digunakan dalam keadaan darurat jadi benda tolak-tolak ni bukan main gora balas sikit nak lalu dia benda tu ter dalam keadaan terpaksa benar telah berfikir masuk kata yaitu iaitu pada keadaan di mana tidak mungkin lagi dipertahankannya kehidupan suami isteri tersebut dan banyak anggota masyarakat yang tidak mempunyai per permasalahan keluarga dengan mudah dan cara ber secara berlebih-lebihan mengucapkan kata talak sehingga menjadi petunjuk kurangnya kepedulian mereka terhadap nilai agung kehidupan berkeluarga Jenis orang yang tak memikir Jenis tak ada akal fikirnya ada. Tidak Jenis mulut lepas kata -kata. Sepatutnya banyak kawan yang fikir Anak-anak, keluarga, masyarakat Hidup selama mana dah, dah. Urusan kehidupan ni Nak bina satu keluarga ni mungkin mudah Mungkin mudah Penuh pancar robah dah. Penuh masalah lah Hal ini sesuatu yang tidak layak menjadi kebiasaan dan dilakukan oleh seorang Muslim. Benda ni tak sepatut jadi kebiasaan eh, tapi jadi biasa setengah-setengah orang yang nak nama dia orang oh Islam ni. Kerana Rasulullah SAW telah bersabda mafhumnya laknat Allah bagi mereka yang sering menikah dan sering mengumbar kata talak ni. Oh ni laknat Allah ni kata. Wallahu alam ni hadis ni kuat sangat mana ni. Dan Allah bagi hak jenis kuat dak ah. Dan meng menggum uh, ah macam ni. Oh, ni pun kita kena ingat ada satu riwayat tu nak cerita Hasan nak nikah sampai 400. Betul ke tidak ni mana riwayat yang sahihnya tu? Kalau 400 orang ni, kau Mestilah ada daftar siapa dia Anak cucu dia siapa dia ni Tak ada sepuluh cerita lah Dia Seanak lah ni ada orang yang jaga keturunan Lepas Pahlah ni ada lah Hadra mau saya Gapa da, keturunan. ada keturunan tu ada Ala ala wijin ke gapo keturunan keturunan ni siapa nak daripada nabi siapa lah ni pun ada sanak dia tu apa kata dia. ilmu nasab dia lah jadi hak bahaya bahan ke 400 ni ke. Siapa dia tu? Dia kata ada setengah hak sangka baik kata orang okay, minta berkat. Hasan ni ke cucu Nabi, cucu sulung Nabi. Sebenarnya tidak betul. Ada lagi cucu sulung Nabi dah. Hak Tino, benar dah. Kan? hak kita tahu Hasan Husin sulung kan? dah. Tak no, tu ia ada pak. ada dua, dua orang lagi hak Tino. Nama berapa saya nak. Tak ingat saya dah. Jadi dua orang lagi anak Nabi. Anak, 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 -anak apa? anak Ali dengan Fatimah cucu Nabi tu ada lagi situ tak kira cucu hak lain lagi dah umur Rukiyah gapo ada lagi dah jadi hak ni ni cucu, Nabi hak Fatimah ni ada lagi dan bahkan hak sulung bukannya Hasan Husain ha dah. ada kakak benar ni tak apalah tu cerita ni lepas tu uh, kalau kita kata Hasan dia nak ambil berkat dah Ha, uh, yalah, kain berkat tu cerita-cerita sangka baik lah. Kononnya bersangka baik dengan riwayat tidak jelas ni. Jadi ada juga ada setengah orang bersangka baik. Tapi sebenarnya ada unsur barakah. Cerita-cerita melampau ni kadang-kadang nak nguduh. Kan? Sebenarnya orang oh, syiah ni marah kepada Hassan. Sebab Hassan ni beri... Uh, menyatukan orang Islam dengan beri kuasa kepada... Kepada apa? Mu'awiyah ni. Uh, kenapa ni ada, ada setengah kata peristiwa tahkim ni. Uh, bila saya Sayyidina Ali Radhalahu dengan Muawiyah Radhalahu Maka ada orang kata bahawa peristiwa tahkim tu nak suruh Dua ayat sejarah tu lah Dia kata nak suruh uh, lah khalifah uh, Letak jawatan khalifah nah, Lepas tu nak suruh khalifah Lepas tu Apa uh, Amr bin Na'as Siapa dia? Sahabat Nabi tu Suruh pada Apa uh, Muawiyah sebagai khalifah Belawak belakang tu bila Muawiyah jadi khalifah Muawiyah bukan nak khalifah Muawiyah tak minta pun khalifah Dia mintanya supaya dijatuhkan hukum bunuh ataupun cari pembunuh Sayyidina Uthman. Dia tak usah As lagi. Tak tangkap puak ni yang berada dalam barisan tentera Ali. Hak tu yang cerita dia. Bila dia minta nak jadi khalifah ni. dia nak, dia tak, dia, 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 atas dah satu sahaja. Dia, nak jatuh apa, apa tak usir, Lagi tak jatuh hukum bunuh ataupun cari pembunuh. Sebenar Sayyidina Uthman Rahu, -ra yang membunuh Sayyidina Uthman lah. Jadi pembunuh tu dia mesti cari. Tu syarat yang diberi oleh Mu'awiyah. Ha, tu cerita dia. Jadi, bukannya apa apa jadi khalifah dah. Ya, dan tak ada khalifah. Lepas perang apa pun tet tetap Ali radhiyallahu khalifah habis pun. Lega, mata perang tu. Macam macam lah Muawiyah tu. Sekali tengok ni. tapi dia kata macam mana dia As lagi pembunuh sana Uthman dalam tentera sana Ali gitu je hujah dia dah. Lepas tu lepas mati sana Ali dibunuh oleh Khawarij tu barulah naik Hasan. Hasan lagi khalifah Hasan tu. Bukan okay, Mu'awiyah. Bila Mu'awiyah dikhalifah ni tak? Lepas hasan tu tengok dia ni. Pok-pok bawah tentera-tentera Ali ni. Pok-pok kepala -pok pengak. Hak memang pembunuh. Sayyidina Uthman. Pada dan pok-pok ni tak dengar kata. Kena tak boleh dipercayai. Dan dia uh, kata untuk menyatukan umat Islam. Dia kata baik serah kepada Mu'awiyah. Mu'awiyah ni walaupun dia ni. Dia kata macam pemberontak lah. Nah. Dia ni Mu'awiyah ni duduk alik atas dia. Tentera lebih kuat daripada tentera di dalam kerajaan bawah sana Ali dan sana Hussein sekalipun Sebab dia penjaga sempat dia Orang perai sama lah. Jadi orang pergi sama ni memang yang kelengkapan Kemahiran pergi, yang kelengkapan lebih kuat Menyebabkan dia tidak akan gugat Setara mana pun tak boleh jatuh kajik. uh, Walaupun dia game benar pun dia tak boleh jatuh Pasal dia lebih kuat Tentera eh, pada tentera, -tentera kajian pusat pun lebih kuat Tentera, -tentera kajian negeri kita kata dah Gitulah cerita je lah Menyebabkan Apa saya nak Lepas sekali Haisan Radha'ah ni pada Mu'awiyah Gajah Itu cerita je benar no. Lepas tu nak buruk Sayyidina Ali ni Dia kata Cerah sama lah Sayyidina Ali ni eh, Hasan, Hassan Cucu Nabi ni Nikah sampai 400 Cerah pula Nikah cerah Nikah cerah Nak cerah nak beri berkat lah Macam-macam Sebenarnya benda tu ada barak lah syiah cerita Pada sejarah ni banyak pok syiah Untuk memburukkan Sayyidina Hassan Marah ke Sayyidina Hassan Serah ke eh? Serah pemerintah kepada Mu'awiyah Lepas tu baru Mu'awiyah jadi uh, Khalifah Jangan dengan sebab itu uh, saya has sel suruh uh, perkara apa suruh uh, apa kata khalifah ni kepada Muawiyah untuk menyatukan umat Islam. Jadi masa tu tak be eh? la. Suruh kuasa dia kata istihah suruh kuasa uh, khalifah ni kepada Muawiyah. Dia kata Muawiyah pandai tambah-tambah Muawiyah ni kerajaan walaupun kerajaan negeri dia lebih kuat tentera ni menyebabkan menyebakkan uh, lebih bersatu umat Islam. Lebih bersatu umat Islam tak ada jo Ha orang. Jadi jatuhnya lah, pokok hak nak kena hak ah, tupe dalam tentera Sayyidina Ali ni. Lepas tu masuk Sayyidina Husain, eh Sayyidina habis. Jatuh gitulah. Tu gitu lah. Itu cerita je benar. Dia tak benar, cerita tu tak benar lah. 400 ni kau tak betul dah. 400 kali ni sebab nak Allah nak nak ni apa kita ke area sini kan. Seri menikah, seri cerah tolak ni jadi orang Allah maruh dah. Bukan orang Allah saya dah. Tak benar dah cucu Nabi gitu dah. Pada hadis lain Rasulullah SAW juga bersabda mafumnya sesuatu yang halal yang paling dibenci oleh Allah ialah talak. Ha, hmm, jadi Allah tak suka. Kenapa cucu Nabi hak perangai suka talak cerah ni tak betul Satu hal yang tidak perlu diperbincangkan lagi ialah orang yang sering mengumbar kata talak akan hilang kehormatan diri dan kebenaran dirinya. Kerana telah merendahkan nilai hubungan antara seorang manusia dengan manusia lainnya iaitu hubungan yang dibangun di antara dua orang suami isteri. Al-Quran menggambarkan hubungan tersebut, hubungan suami isteri dengan ungkapan, maksudnya dan mereka telah mengambil darimu sebuah perjanjian yang kuat dan berat. Surah An-Nisa ayat 2. Jadi nikah kahwin ni satu perjanjian yang kuat dan berat. Tiba-tiba dia buat main. Main-main. Juga main. agak apa orang ni tak pakai kerja dah. Orang dia ni tolu kita kata dah. Kan? Nikah juga apa? Nikah kahwin pun boleh buat apa uh, tolu kata dalam per perkara muamalat lain lagilah tolu kita kata dah. Kan? Oleh kerana itu, dalam Undang-Undang Nombor 25 tahun 1929, iaitu Undang-Undang yang mengatur tentang hal ehwal individu yang berlaku di negara Republik Arab Bersatu, yang Mesir, di mana Undang-Undang tersebut merupakan penjabaran dari perkataan para imam fiqih Islam. disebutkan bahawa talak muallaf, ini talak yang disandarkan pada syarat-syarat tertentu, tidak akan berlaku kecuali jika orang yang mengucapkannya itu berniat bahawa talaknya itu akan berlaku ketika syaratnya terjadi, kalau ada Uh, taklik apa ia ada kalau kena buatlah kalau hak taklik lepas ni akad nikah tu otin kena cara makan dulu dok kena cara tak boleh jatuh baru ni boleh tak cerah syarat pun dia jelas tak boleh nafkah sungguh Namun jika tolak mu'alak itu diucapkan semata-mata untuk mengancam agar pasangan yang melakukan atau meninggalkan sesuatu saja, maka tolak tersebut tetap tidak akan berlaku walaupun sesuatu yang telah terjadi. Ini betul uh, sah uh, a nilai ulama-ulama di Mesir lah. Jadi dalam kajian eh, di negara dia undang-undang tu dia pakai tidak semudah tu dah Tambah-tambah mulut orang Mesir ni mulut lepas juga kali dah. Jadi dia kata kalau tidak niat sekadar nak marah ke bini ancil saja. Neh. Jadi dia kena ada niatnya yang jelas. Jadi cara kena cara dia kena tanya, mu niat sungguh ke mu buat lawak mu saja dah. Tambah-tambah orang Mesir ni. Mes, lepas mulut lepas lah. Jika seorang suami berkata kepada isterinya, jika engkau keluar dari rumah, maka engkau tertalak. Dan itu dia ucapkannya hanya semata-mata untuk mengancam isterinya supaya tidak keluar rumah. Maka talak tersebut tidak berlaku walaupun si isteri keluar rumah. Maka talak tersebut hmm, tidak berlaku walaupun si isteri keluar rumah. Ini pendapat. Itulah diputuskan oleh majlis fatwa. Kita kata tak? Kita ada majlis fatwa kebahasaan. Malaysia ni lah. Dia macam majlis fatwa dia lah di Mesir ni. Jadi dia ni tak, tak jatuh talak lagi lah. Namun jika suami benar-benar berniat mentalakkan isterinya jika keluar rumah, maka isterinya akan tertalak jika keluar rumah. Kalau dalam hati perut dia memang ada niat sungguh, maka dia boleh jatuhkan talak. Ia kira kinayah lagi setara ni. Ya. Tapi secara hak saya faham, dalam masa kita, tempat kita pakai ni jatuh tu lah. Hmm. Pasal saya sebut jelas tu, bukan kinayah ni. Nah. Bukan apa. Uh, Sikit-sikit masa jelas tu. <laughs> Tapi di Mekuk, oh, di Mesir tu tak jelas lagi setara tu Ya. Jadi mereka itu berlaku sekiranya suami mengatakannya dengan bersungguh-sungguh dan disertai dengan sumpah. Nak tahu betul tidak betul. Sungguh-sungguh dan -sungguh, nyata sumpah ni. Namun mazhab Hanafi berpendapat bahawa talak muallak akan berlaku dengan semata-mata terjadinya syarat yang dikemukakan ni. tanpa melihat pada sesuatu yang lain. Tak sedar sekiranya niat dia betul-betul niat nak cerai ke atau tidak. Ha dia sebut gitu jadi sungguhlah. Mazhab kita pun gitu juga dah. Jadi pak kita rasanya jadi sungguh tak dia tak ada dah syarat dia kena niatkan baru. Ibu buka bukan kena yang bukan yang benda tak jelas. Ni. Benda jelas ni. Walaupun bagaimanapun kebiasaan mengucapkan kata-kata talak adalah seburuk-buruknya kebiasaan yang akan menjadikan orang yang mengatakannya mengingkari nilai kemuliaan dirinya. Jadi dia sebenarnya bukan menguduh orang lain lah. Bukan menguduh bini kau-kau pun. Sebenarnya dia bodoh diri dia sendiri lah gitulah kita kata sehingga dia tidak lagi menjadi individu yang layak mendapat penghormatan jenis orang tak ada penghormatan tak lelaki ini ni ni mulut lepas ni seorang muslim wajiblah menjauhi kebiasaan yang buruk ini dia katanya eh, lepas tu ya, banyak mengucapkan sumpah perkataan talak ada orang tanya syih ni seorang lelaki bersumpah kepada isterinya bahawa dia akan mentalaknya Jika keluar dari rumah tanpa sepengetahuannya dia kata Namun si isteri tetap keluar rumah tanpa terlebih dahulu memberitahukan suaminya. Setelah itu untuk kedua kalinya suaminya mengancamnya dengan talak sekiranya dia keluar rumah dari rumah tanpa izin darinya. tak? Lah. Namun dia menipian si isteri tetap keluar dari rumah tanpa izin suaminya. Dan itu terus berlangsung berulang-ulang kali. Mungkin sekali lah. Apakah boleh lelaki mengucapkan kata-kata talak yang demikian? Apakah ucapan kata-kata talak yang dilontarkan itu, dilontarkannya itu berlaku? Sebagai orang mengatakannya, mengatakan bahawa jika seorang wanita ditolak dalam keadaan hamil, lalu dia melahirkan anak lelaki, maka dia kembali halal bagi suaminya. Oh, mana pula dah. Apakah pendapat ini benar? Dah? Kan? <tuh> Ada syih yang jawab dah. Ha, salah satu salah satu di antara gejala-gejala yang disayangkan ialah banyaknya muslimin, terutama mereka yang kurang tersentuh oleh tuntutan agama dan pendidikan yang lurus, begitu sering mengucapkan sumpah akan mentalak hanya kerana permasalahan-permasalahan yang kecil. dia setengah tu, mulut ni, Allah, mulut lepah ni. Balas sikit. Nak curah ni. Kata uduh ke bini. Macam-macam dia Bukan macam ni. Uh, lepah nak. Tidak sabar. Pengulangan-pengulangan kata sumpah akan mentolak tanpa alasan yang cukup adalah dosa yang besar. Dan suatu hal yang sia-sia yang tidak layak dilakukan oleh seorang Muslim yang berakal. Jadi, orang kita tak ada akal. Tak ada otak kita kata. Kerana... Dengan itu dia telah melecehkan permainkan dengan ucapan-ucapannya. Ikatan yang paling mulia di antara manusia iaitu ikatan suami isteri. Dia awak ngani hukum-hukum nikah kahwin ni. Eh. Uh, satu anugerah nikmat yang Allah beri tu no. tiba-tiba dia awak ngani dah. Dia tidak menghormati, menghargai satu perkenunian Allah. Uh, ikatan suami isteri nya. Di mana dia mengucapkan kata-kata sumpah akan mentolak isterinya secara berulang-ulang kali. Apakah dia tidak mengetahui bahawa Rasulullah SAW telah bersabda mafumnya, Suatu yang halal yang paling dibenci oleh Allah ialah talak Terkutuklah orang yang bersumpah dengan kata-kata talak Dan orang-orang yang menyuruh orang untuk bersumpah dengan kata-kata talak Ini ni pun terkutuklah anak juga Hak ini suruh sumpah juga bini talak tiga ke okay, jemaah ni Lebih kurang tak boleh ni benda ni karut dah Mempermainkan ikatan perkahwinan yang dikurniakan oleh Allah pada orang Islam ni satu perjanjian teguh tiba-tiba buat -tiba, ngan gunung guna untuk modal untuk ikatan apa kata untuk politik untuk politik walaupun nama jemaah tu nama jemaah Islam, Islam pepati Islam pun ada perkara-perkara itu ikut Islam pun kita kena ikut lokal sunnah tengok hujah dia Mata-mata jemaah kita jemaah Islam kat kalau kita kita anggap uh, semua jemaah kita buat tu Islam ha, kita boleh rosak akidah Pertahal ke apa pun terjadi Mati dalam jemaah dan mati so, mati macam dalam Islam Mati dalam jemaah Jemaah ni dia pekat alat dah Kereta, kereta buruk Kita nak, nak pakai ni biarlah Allah lebur pun tak Tak legok, tak ayam Itu tolu kita kata tak Sebenarnya jemaah ke persatuan ke NGO ke apa ni sebenarnya Itu alat untuk kita buat kerja Islam tapi kalau menampau sampai kau melanggar sumpah talak ni kita permainkan pernikahan dengan sumpah-sumpah talak ni benda tu dikira uh, bermain-main dengan uh, ikatan suami isteri yang telah diberikan oleh Allah SWT dah. Pada hadis lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga bersabda mafhumnya laknat Allah kepada orang sering menikah dan sering mengucapkan kata talak. Apa tak adil dah. Ya? Terkadang ada orang yang bertanya jika demikian mengapa Allah SWT membolehkan talak? Jawapannya adalah Allah SWT membolehkan talak untuk digunakan pada satu keadaan di mana seorang sudah merasa putus asa untuk boleh mempertahankan kehidupan suami isteri. Tak ada arah lalu terpaksa. Tu dia kata boleh duduk rumah siapa. Ah ha, tiga kali suci no. Tiga kali suci ni paling kurang tiga bulan, bukan main-main. Eh? Dah, ah lamalah. Tak suruh mikir semua dah ada. Tak ada arah lalu jelah. itu diambil setelah dilakukan semua usaha dan daya upaya untuk mengislahkan mendamaikan mereka berdua. Kerana sudah tidak memungkinkan kalau lagi mereka tetap hidup bersama sementara di antara mereka terdapat perbezaan tamian akhlak dan perilaku. Serta masing-masing antara mereka tidaklah mampu lagi menahan dari yang lainnya. Maksudnya tak mampu lah. Eh? Bersabar antara satu sama lain. Setelah berfikir panjang, baru boleh. Eh? Tidak diragukan lagi bahawa banyaknya ucapan sumpah akan mengetolak yang diucapkan menunjukkan lemahnya keperibadi. Eh? Dan goyahnya kemahuan pada diri seorang. Jenis orang kita tak ada penyeri. Eh? Ha, nak, nak Sebut berani banyak kali. Tapi macam tidak curah. Ugut saja. Ini jenis dia jatuh dah jadi nakut ke bini juga jenisnya ha di samping itu akan menyebabkan isterinya berburuk sangka pada suaminya tidak akan percaya kepadanya dan tidak berasa yakin bahawa suaminya akan tetap melindunginya dan hidup bersama dengannya orang yang banyak mengucapkan kata sumpah akan mentolak juga akan jatuh jiwa dan kehormatannya di hadapan orang lain orang lain tidak akan percaya kepadanya dan tidak akan menerima persahabatan darinya Seorang Muslim yang berakal wajib menjaga lisannya dari ucapan kata-kata talak Seorang so, Muslim juga Jangan Mengucapkan kata talak Baik dengan sungguh-sungguh Ataupun bercanda Bergurau Dan juga Jangan mudah mengulang-ulang Ucapan tersebut Dengan maksud untuk mengancam Atau menakut nakuti isteri Nak, nak uguk bini Nak ugut bini Jangan buat begitu Jangan tak semuanya Ugut gitulah. lah Kalau tak Tak serius sungguh kan Macam molek gapo Kalau boleh guna orang tengah dulu lah Ya ada proses dia dulu lah dengan begitu kemudian ada keharmonian, keharmonian uh, kehidupan rumah tangga akan tetap terjaga. Dan juga perlu diingatkan bahawa Al-Quran Al-Karim telah menggambarkan ikatan suami isteri dengan ungkapan-ungkapan yang menunjukkan betapa tinggi dan mulianya ikatan tersebut. Ikatan suami isteri ini satu benda yang sangat mulia. Dah. Sepatutnya ini satu kurnia Allah yang kena jaga baik-baik. Al-Quran berkata kepada kaum lelaki mengenai kaum wanita dan mereka telah mengambil sebuah perjanjian yang kukuh dari surah nisa ayat 2 bukan perjanjian biasa perjanjian yang sangat kukuh Jadi maksudkan adalah janji dan ikatan pernikahan Adapun berkenaan dengan sumpah bersyarat yang disebutkan dalam pertanyaan apakah berlaku atau tidak maka itu bergantung kepada niat lelaki yang mengucapkannya itu tu di mesti wak syarat gitulah ni eh? mungkin orang Musa ni mulut lepas jadi dia tegas sikit dah eh? bahkan setahu saya banyak tempat dah orang oh, ikut fatwa Ibnu Taimiyah cerita tak tiga jadi satu ni tak jadi tiga Walaupun tuduh Ibn Taymiyyah macam-macam Tapi Mesir syariah agama Arab Saudi Pada waktu berlaku uh, ni Kerana orang Arab ni Mulut lepas tak terkawal jadi Dia kira so lah Tapi tempat kita ni rasa Tempat kita ni masih ikut Mazhab Syafi'i lagi lah uh, Tak ada syarat-syarat Dan benda tu jelas Bukan kiasan, bukan tak jelas Maka jatuh talak Bukainya, Macam di Mesir kata kena ada niat dulu ya. Jika dengan sumpahnya itu lelaki tersebut bermaksud un untuk menakut-nakuti istrinya agar melakukan atau meninggalkan suatu perbuatan, maka sumpah tersebut tidak berlaku walaupun apa yang diinginkan oleh orang yang bersumpah itu tidak ditaati. Namun jika sumpahnya itu benar-benar dimasukkan untuk mentalak istrinya, nah, memang dia nak mencuri bini dia dah. Jika si isteri melakukan larangan yang ada dalam sumpah tersebut dan kemudian benar-benar terjadi apa yang dilarangnya itu, maka berlaku baginya satu tolak raja'i. Nah. Sekiranya belum sampai pada talak yang ketiga nah ha, gitulah Namun jika talak tersebut Allah sudah sampai pada talak yang ketiga Tiga kali tu lah. Maka terhitung sebagai talak ba'in Ini talak talak yang tidak boleh dirujuk lagi Ha dah Tidak boleh dirujuk lah Dia panggil talak dan ba'in putuh dah Habis lah. Kuasa uh, Suami Dah Tidaklah benar apa yang dikatakan oleh sebahagian orang. Oh ha, ni lah. jenis kecek. Apa kapu, gapo ni nak? Jenis benda-benda kerapak, karut maruk ni. Benda tak ada dari kita. Tak ada dalin Tapi dia kecek mai kecek buah ni jadi macam kecang je kan Dia katakan bahawa Wanita yang telak, dalam keadaan hamil Dan kemudian melahirkan seorang anak lelaki, Maka wanita tersebut halal kembali Bagi bekas suaminya Maksudnya Rujuk kembali Siapa dia kata gitu dah Baca ke kaya dia banyak lah Kita ni patah lah kaya karut maruk Benda ha? tidak ada dalik Al-Quran Sunnah Tidak ada dalam kitab-kitab besar Kitab -kitab muktabah, tiba -tiba, kita kita muktabat tadi bawa pakar asal jumpa kitab ataupun kadang-kadang oh turut-turut kecik mulut dia kadang-kadang kecik mulut ni masuk dari uh, dari mulut ustaz masuk pada masjid benda-benda khurafat pun jadinya eh Jadi, benda gini tak ada dalil dah hmm. kami tidak mengetahui dari mana orang-orang yang mengatakan demikian itu berasal. Hendaknya kaum muslimin berhati-hati untuk tidak jatuh kepada anggapan-anggapan salah seperti ini. Dan Allah yang Allah lah yang beri petunjuk kepada jalan yang benar. Ha, uh, sekata, setakat itu sajalah perbincangan kita. Uh, tentang uh, banyak mengucap sopoh-sopoh Kalau bini kau ke apa ni uh, Benda ni melampau dah. Dan masyarakat kita mesti diajar supaya mengelakkan والله اعلم سبحانك اللهم وبحمدك سبحانك اللهم وبحمدك سبحانك اللهم اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته